Okay, selamat datang. Mungkin ramai yang saya tanya apa tu high energy 80-an. Dia bukan high energy, dia HI-NRG. So disebut high energy lah. Dia punya satu bentuk genre muzik 80-an yang terkenal dan masih hidup sampai sekarang. Sekarang aku akan pasang lagu yang menggunakan high energy punya ni lah, punya sample. Lagunya daripada kumpulan Koto, Visitors. Jom kita dengar. Inilah dia high energy. Itulah high energy. Dia bunyi elektrik. High energy dan conga. High energy. Sound. Lagi satu aku nak play lagu yang bertajuk Shoot Your Shot. Daripada Divine. Ini pure high energy. Pure high energy. Thank you.
Go Shoot Your Shot daripada Divine yang High Energy. Lagi satu lagu daripada Popsicle, Popcorn. High Energy ni juga dikenali sebagai Italo, Italo Disco. Dia punya High Energy. Lagi satu daripada kumpulan Rabies Gang, lagu bertajuk Challenger, High Energy. Lagi satu lagu yang High Energy juga yang terkenal, iaitu Hey Hey Guy, Hey Hey Guy, Ken Laszlo. Dia punya High Energy level tu sedap lah. Ada Ken Laszlo dan ada satu lagi aku nak kongsi, iaitu lagu Africano Man. African Man, Haley and Congo Band. Ini lebih kepada Italo, Italo Disco. Ini 80-an punya. Yeah, gabungan conga dengan high energy. Thank you.
tengah rakam tiba-tiba ada customer datang. So aku stop dululah untuk hari ni, nanti aku sambung lagi bila ada masa. Okay, selamat menonton.